Syarikat pengeluar produk farmasiutikal termasuk vaksin COVID-19 yang melabur di negara ini diberikan galakan kadar cukai pendapatan. Kadar yang ditetapkan ialah antara 0 hingga 10% untuk 10 tahun. Itu bagi memastikan Malaysia menjadi tumpuan pelaburan, terutamanya dalam pengeluaran vaksin dan peranti perubatan dalam negara. Kerajaan akan memperkasa program perjanjian off-take Kementerian Kesihatan. Dalam pada itu, RM100 juta diperuntukkan daripada langganan sukuk prihatin bagi penyelidikan termasuk pembangunan vaksin dan rawatan.